guys, hari ni Wan nak pakai simple je. Budu dah, budu. Macam mana kita nak pakai budu? Macam yang sedia budu. First, okay. Now, tuang dulu. Okay. Hari ni kita tak capa gula lah. Sebenarnya capa gula tu optional ya guys. Buka sini. Tunggu Hasilimah. Yes. Kalau makan pedas tu capur lah, ambil lah cili padi ha. Okay. Hari ni Iwan tak makan cili, dia makan tomato. Ya. Okay. Uish. Uyuh. Siapa suka telur separuh masak, gengs Iwan. Uyuh, padah, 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 padah. Kita makan dulu, kita lapangkan. Kau Eh, kalau saya ada lada cengek. Oh my god. Banyak tambah. Yes. Lok. Cuk. Iwan rasa tak cukup pedas. Sambal. Sambal. Sambal goreng ikan masin. Ni dia. Jangan terjauh pula. Cukup kaya cik lah. Liu. Liu. Saya ke, kalau buka kuku ni ke, saya nak makan dengan tangan. Sebab kuku ni comel, saya malah kalau nanti uduh kat nyanyo ke dia. Tak, tak apalah nanti saya ambil glove, nak makan kejap lagi. Yum, oh my god, so yummy. Hayo mah tomato. Ada lagi tomato, saya nak makan gitu lah. Tapi saya tak makan telur rebus. Tak ada, tak buju. Kalau acar ni mah, oh. Deh, pakai budu dengan tomato. Pa, tambahlah tempe, kau tengok bakar, kau tengok goreng, kau. Selamat mencuba guys. Okay, thanks, bye.